Bakul Prihatin Negara BPN bukan sekadar pemberian bantuan makanan asas. Ini dinyatakan Menteri Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat Datuk Seri Rina Mohd Harun. Pihak kementerian pada masa sama turut mengenal pasti permasalahan yang dihadapi pemohon. Mereka akan dipertimbangkan untuk bantuan lain yang sewajarnya agar dapat meringankan beban yang dihadapi. Bakul ini hanya pencetus, permulaan. Tetapi daripada bakul, kita boleh explore ada banyak lagi masalah-masalah dan isu-isu masyarakat. Dan bila kita turun ni, saya turun, kita bawa juga kaunselor. Jadi bila saya selesai dah berjumpa dengan mereka, kaunselor akan datang dan akan juga memberikan mereka dari segi bimbingan, dari segi counseling kepada mereka. Sebab apa yang perlu, kita boleh hanya memberi bantuan. Tetapi mereka juga perlukan motivasi untuk terus menghadapi kehidupan ini, dan kita doakan agar mereka semua ini juga akan berjaya dan juga dapat menghadapi dugaan dan cabaran dalam kehidupan mereka. Mulai 19 Julai, Kementerian telah menerima 314,749 permohonan dan telah pun menyerahkan kepada 11,740 penerima bakul kepada isi rumah. Beliau berkata demikian ketika mengadakan lawatan ihsan dan menyampaikan bakul makanan di Taman Setapak Jaya, Kuala Lumpur.